Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita kembali ke podcast The Tiger Show episod 2. Sebelum saya mulakan podcast pada hari ini, kita minta semua penonton dan pendengar untuk like akaun media sosial kami di YouTube, Facebook, Instagram, TikTok dan juga Spotify. Hari ini kita amat bertuah kerana bersama-sama kita pada hari ini seorang yang saya sangat kagumi, seorang rakyat Malaysia yang akhirnya berjaya di peringkat antarabangsa sebagai seorang war photographer. Ya, Assalamualaikum Encik Zainal Abdul Halim. Waalaikumsalam, Yamin. Terima kasih kerana sudi datang podcast The Tiger Show. Jadi sebelum saya nak tanya soalan kepada Zainal, saya cerita sikit latar belakang dia yang dia boleh tambah kemudiannya lah. Zainal ni sebab apa saya hormati, dia adalah seorang fotografer yang tidak melalui pendidikan formal. Kita panggil a self-taught photographer lah. Daripada seorang yang bekerja di bank, akhirnya beliau menjadi seorang press photographer di peringkat nasional dengan surat khabar. Kemudian akhirnya menyertai agensi media antarabangsa. So, Zainal, kalau boleh cerita sikit, macam mana boleh begitu minat dengan fotografi sampai akhirnya meninggalkan satu kerjaya yang agak stabil lah pada ketika itu, kerja bank kan? Terima kasih. Thanks for having me. Okey, sama-sama. Kita berbangga Zainal sudi datang. Dia cerita dia macam ni, Min. Waktu kerja bank dululah. Okey, cerita kerja bank lah. Bank apa kalau boleh? Kalau bank tu kalau saya sebut kebanyakan dan mungkin banyak orang tak tahu, iaitu bank tu nama dia Bank DL Indochine at the Suez. Jadi bank negara mana tu? Complicated sikit lah kan. Office dia dekat Jalan Pudu. Okay, dan branch dia ada satu kat Chowkit. Itu je lah bank yang ada dulu. Tak banyak pun international bank. International Bank daripada mana bank ni? Bank tu daripada Perancis. Kemudian ditukar kepada nama Indo-Suez. Apabila Indo-Suez dibeli oleh rakyat Malaysia, ditukar kepada Malaysian French Bank. Okay, Malaysian French Bank. Lepas tu dia merge dengan mana punya bank saya pun tak tahu. Namanya sekarang Alliance Bank lah. Kan? Sampai sekarang lah ada Alliance Bank kan. Itu sejarah bank tu dulu lah. Ya. Waktu kerja bank dulu, Min, tahulah kerja bank tu 9 to 5. 9 to 5 rasa bosan sikit lah. Bosan duduk, pergi kerja, balik kerja, benda yang sama buat kan. Dan satu hari apabila dapat bonus dulu, bank dia bonus dia contractual. Contractual maknanya 2 bulan. Jadi pastinya bila ujung tahun mesti ada bonus. 2 bulan. Performance dia bukan ikut KPI, dia contractual 2 bulan. So bila dapat bonus tahun 70 lebih, 80 lebih tu taklah banyak. Tapi bila ada duit lebih, teringin nak beli kamera. Beli kamera tu bukan nak memang minat lah ambil gambar. Bukan nak jadikan mata pencarian, hobi je, hobi minat kan. So ada satu Cina nak jual kamera. Lepas tu zaman dulu kalau nak cari orang jual kamera, kita pergi Mel. Mel kan ada dia punya kolom iklan dia apa, kamera for sale, car for sale tu semua kan. So bila telefon dia kata dia memang nak jual. Saya beli the whole system equipment tu dengan harga RM450. Dengan flash, dengan tele. Tapi mesti ingatlah waktu tu Yashica, kamera dia brand Yashica. Dia pakai bukan clip mount, dia pakai screw. Screw maknanya kamera tu di screw kan. Memang lama kan. Lepas tu metering adalah satu bulat dia metering dia kat situ. Daripada situ saya belajar dengan dia lah benda-benda. Bila dia tunjuk gambar dia guna kamera yang saya beli tu, saya macam terpegun sebab gambar dia kenapa cantik sangat kan. Kamera macam ini je kan. Waktu tu saya tak tahu pasal Nikon ke Canon ke kan. Maksud dah tahu ke aperture ke? Tak tahu Zero. Kan. So daripada situ beli kat dia kata tak apa, dia akan ajar.
Oh, dah beli tu, selalu lagi jumpa dia untuk belajar. Tak jumpa, pakai telefon. Tapi telefon. ingat, bukan telefon handphone tau. Zaman dulu tak ada Telefon tak ni ada lah. mobile phone. Kita telefon rumah. Kan? Pakai house phone kan. Okey, telefon dia kan. Macam mana aperture, macam mana kira dia, kenapa aperture 16, kenapa tak pakai 2.8 supaya besar benda-benda macam ni lah kan. Memang confused. Okey, dia bukan ada auto ke apa, tak ada, semua manual. Masuk filem pun manual. Kan. So bila dia ada outing saya ikut dia lah. Yalah. Bila ada outing. Oh, dia dah jual kamera tu, dia masih lagi ada kamera Dia lain. beli kamera baru lah. Okey. Bila dia dah top tu, dia naik lah sikit-sikit kan kamera. So untuk konteks pada pendengar dan penonton kita, pada zaman itu, pada zaman Zainal belajar fotografi, masa tu tak ada internet. Jadi kalau kata nak cari buku pun kena pergi library. Ya. Jadi yang apa yang Zainal maklumkan tadi, yang dia beli kamera tengok pada surat khabar zaman dulu, kat surat khabar ni, mungkin ramai yang tak pernah tengok surat khabar pun, dia ada ruangan iklan, jual kereta, jual rumah. Segala-galanya lah. Segala-gala lah. Kalau apa nak jual kat situ. Lagi satu, dulu banyak magazine. Magazine fotografi kan. Magazine fotografi yang mana landscape lah apa. Mesti beli mahal. magazine lah. Beli magazine. Mesti mahal kan? Nak kalau kira mahal, memang mahal. Tapi Sebab bila dia jatuh minat tu, dia mahal tu dah tolak ke tepi lah. Bila ada duit, itu yang kita cerita dia bila dah beli tu. So dia daripada minat, dia jadi passion. Satu passion yang mana nak tidur ingat fotografi. Kan? Bangun tidur ingat fotografi kan. Jadi macam pergi kerja bank kan. Tapi sampai saya jadi fotografer bank lah. Sebab saya minat kan office kan. Bila ada dinner ke sport volunteer je ke ataupun dia orang bayar? Itu kira free je lah. Free je lah. Kan. Pasal kerja bank, tapi diorang belikan filem semua lah. Kan. Dia tanggung cuci semua lah. Kan. Seronok lah kan. Seronok dapat bila macam tu. Lepas tu, bila dah satu serius pendapatan tak banyak masa tu. Biar tu duit tak ada. Kan. Tapi equipment nak beli baru. Cerita dia, equipment nak beli baru, duit tak ada. So kita buat wedding masa tu dalam. Dah start buat wedding dah? Terpaksa buat wedding ni. Kalau tak ada buat wedding tak boleh. Wedding ni iklan kan pada macam mana? Daripada kawan-kawan lah? Daripada kawan-kawan. Dia mana dia iklan-iklan dulu. Kan. Daripada kawan-kawan. Okey. Cerita dia macam ni. Bila saya beli kamera tu, cerita dia. Ini satu cerita yang menarik. Kamera tu saya dapat kamera Yashica tu. Tiap-tiap hari saya kerja bank. Tiap-tiap hari saya pergi ke SS2 tu. PJ. PJ ada satu YS foto, saya tak ingat dah kedai apa nama. Kedai tu tiap bila lunchtime saya pergi, saya cerita dengan salesman tu, tengok kamera Nikon, masa tu Nikon FM2 F3 kan. FM2 kan, tanya duit tak ada, tapi minat dia pasal tengok je kan. Dan mungkin rezeki kot. Ada satu hari saya turun, saya bawa kereta bank. Saya berhenti kat kedai tu, saya buka pintu, bayangkan Min, ada duit dekat bawah tu selonggok RM50. Duit orang jatuh? Dekat parking. Orang jatuh lah kan. Saya ambil duit tu, saya masuk dalam kereta. Saya kira duit tu ada RM950. Mungkin orang tu keluar daripada depan tu ada bank. Dia keluar daripada bank, dia keluar RM1,000, dia ambil RM50, jatuh kot kan. Mana saya nak cari tu RM950 besar. Banyak besar lah. Tahulah, depan kedai kamera yang saya minat FM2 dia jual RM850. So terus masuk kedai, terus beli cash RM850. Tak terkejut kedai tu? Zaman tu kan kalau beli. Tak tahulah dia kan. Tapi itulah permulaannya start. Lepas tu start beli kamera lens. Dia beli body saja RM850. Lens tak ada lagi. Kan lens nak beli pun duit juga kan. So pinjam kat kawan-kawan ada ke. Daripada situlah mula. Lepas tu start buat wedding pakai Nikon FM2. FM2 satu kamera yang amat bagus. Ya. Manual, tak ada bateri, boleh operate. Kan, apa cuaca pun, itu kalau baling anjing pun mati juga. Dia punya keras dia tu. Okay, kalau Zainal boleh ceritakan sikit latar belakang pendidikan, ada ke belajar fotografi ke journalism secara formal ke ataupun latar belakang sebelum masuk bank tu? Masuk bank tak, belajar fotografi ya. Belajar fotografi. Maksudnya pendidikan lah, maksudnya pendidikan sekolah sampai tinggi sebab ingat tahun 70, awal 70-an apabila saya habis Malaysian Certificate
of Education. MCE. Bukan SPM. ya. MCE kan. Bila habis SPM kebanyakan orang akan kerja. Terus kerja je kan. Kerja ataupun kalau kita betul-betul orang yang pakai cermin mata yang tebal. Tu baru masuk universiti dapat grade 1 dengan markah yang tinggi, masuklah UM ke UiTM. UiTM 2-3 boleh masukkan. Tapi saya tak masuk sebab yelah man, tu zaman-zaman blues, zaman-zaman rock. Kepala otak memang ingat blues, ingat rock. Zainal rock juga main gitar tak, ke? itu bukan rock, itu blues, zaman blues. Kan? Main gitar juga? Lepas tu kawan-kawan semua dengan main bola semua. Jadi kepala otak ingat nak pergi overseas, nak merantau, nak jadi kutu berhak. Dulu orang panggil kutu berhak. Kan, nak merantau kan. Tapi itulah lepas tu yalah, kena kerja lah nak cari duit kan. So untuk konteks kita nak share dengan pendengar dan penonton ni, maksudnya zaman tu Malaysian Certificate of Examination Education MCE ni, sebab kita waktu tu period-period yang baru lepas, tak berapa lama lepas merdeka lah. Jadi pendidikan di Malaysia ni masih lagi terkait banyak dengan England kan. Jadi British. tak senang tau kalau MCE zaman tu. English dia Cambridge English, dia Cambridge Oxford English. Jadi Cik Zainal dia generasi daripada tu lah. Okey, jadi begitu. Okey, jadi bila kerja bank lama juga sampai 15 tahun. Ya. So dalam tempoh 15 tahun. Saya rasa banyak buang masa kat situ lah. Tapi 15 tahun tu, masa kerja bank tu, masa itulah tempoh pembelajaran fotografi juga kan? Belajar fotografi saya rasa akhir dalam 2-3 tahun sebelum berhenti kerja bank lah. Tapi keputusan besar tu untuk berhenti bank, dah dapat tawaran kerja ke ataupun? Tak, dia cerita dia nak berhenti bank tu. Sebenarnya saya banyak fotografi saya buat. Wedding saya buat, nature, makro, fashion, portrait, sebut saja, sport dan banyak-banyak bidang fotografi tu kan. Yang paling minat adalah sport. Okey. Sport satu subjek yang saya minat sangat nak buat. Sport pertama yang Zainal cover apa? Bola? Dia tak cerita dia bila sport yang pertama tu saya rasa saya ambil track and field kot. Okay, saya minat sport tapi bila nak dalam bidang sport ni nak masuk susah. Kita harus ada tag, media tag untuk masuk ke padang untuk ambil gambar. Kan? Jadi macam mana saya nak buat? Jadi akhirnya saya buat keputusan saya nak cari satu media yang mana nanti saya nak jadi sport photographer. Itu saja. Bukan nak jadi fotojournalis tau, tak ada. Nak jadi sport photographer. Okay. Dan apabila akhbar The Sun nak buka tahun 92, iyalah 92 macam tu kan. Dia nak buka, dia baru cari orang, saya dapat berita, kawan saya bagi tahu, dia kata akhbar Sun nak buka. Pergilah minta. Pun saya minta. Saya terus minta. Saya minta dan dapat. Dia orang tengok portfolio lah, bawa lah. Masa tu dia bukan tengok saya punya sertifikat belajar dekat mana fotografi, tak ada. Dia tengok, lepas tu saya bawa slide lah. Saya bawa slide. Dia pun taruh, how much you want? Gaji. Dia tanyalah berapa gaji nak kan. Saya cakap lah saya nak gaji sekian-sekian. Oh itu tak boleh lah. Dia kata gaji aku pun tak sampai tu katanya. Itu satu Chinese chief photographer kan. Then berapa nak offer kan. So dia kata dia offer sekian-sekian. Saya pun balik rumah, discuss dengan wife. Lagi rendah pada bank ke? Itu masalah dia. Masalah dia, bank tu dia lagi tinggi pada bank, tapi bank tu ada overtime. Zaman dulu bank overtime dia sapu bersih overtime kan. Bila dengan overtime bank lagi tinggi. Kan. Tapi saya discuss dengan wife saya kan. Lepas tu saya discuss dengan bos saya di bank. Kan. Chinese guy lah juga kan. Dia discuss dengan dia kata, lepas tu dia tanya, siapa owner dia? Saya cakap Vincent Tan. Maksud tu Vincent Tan lah. Okey, pergi katanya. Sampai sekarang? Dia kata pergi sebab dia tahu Vincent Tan tu ada duit and things like that kan. Dia suruh pergi Dia suruh pergi. Saya berhenti terus. Masuk. Bila masuk setahun pertama saya buatlah segala-galanya. Kucing mati, longkang tersumbat,
orang mati. Semua segala-gala dalam journalism, Termasuk general news yang General besar, news, kecil gambar semua. bangunan, gambar yang tak bergerak, orang bergerak, segala-galanya lah. Sebut saja kan. Official function semua buat lah. Business ke apa ke semua buat kan. Dan saya rasa setahun lepas tu dia start hantar saya pergi sport. Masa tu ialah akhbar baru. Jadi yang nak menonjol ada dalam 5 orang. Saya push myself pergi jadi sport photographer lah. Lepas setahun lebih saya jadi sport photographer. Saya lebih pada sport. Saya control sport desk tu lah. Maknanya gambar dalam sport section tu saya yang handle. Okay, hari ni nak kena buat apa? Apalah tengok bola semua free. Semi pro zaman tu. Semualah zaman-zaman itu zaman-zaman apa? Fandi ke zaman Zainal main dulu, si Azman Adnan semua kan. Itu dapat jadi sport photographer. Dapat jadi sport photographer selepas 2 tahun. 2 tahun, 3 tahun jadi sport photographer. Saya dijadikan deputy chief photographer. Bila jadi deputy chief photographer tu, saya terpaksa limit saya punya keluar tu, tapi saya masih keluar sport sebab bola dulu malam aja. Sport Keluar. tetap pergi. Sport tetap pergi. Saya tetap nak pergi juga kan. Dan akhirnya saya jadi chief photographer dekat The Sun. Tu susah sikit lah nak keluar, tapi saya tetap keluar juga. Kan, mana ada Sukma ke, ada SEA Game ke, saya tetap nak pergi sebab benda yang saya minat. Saya nak. Masa mula-mula join The Sun tu tak salah ada satu SEA Game kat Malaysia kan? Ada satu SEA Game. Ada waktu tu 2001 waktu 9/11. Oh, 9/11. Waktu 9/11 tu SEA Game lah, waktu tengah SEA Game. 2001. Kan? Itu SEA Game. Tapi tak, masa dengan Sun saya rasa saya tak pasti ada tidak. Kan? Ada Sukma banyak lah. Macam dekat The Sun dulu, kalau international sport dia pergi cover tak? Yang Dia Malaysia? cover kalau main kat sini. Oh, kalau luar dia tak pergi lah. Kalau keluar macam SEA Games yang mana ada Malaysian involved, dia pergi. kita pergi. Kalau tak ada Malaysian, there's no point lah kita pergi. Sebab wire pun ada kan, supply gambar. Kalau tak salah, maksudnya bila time kerja The Sun tu, ingat tak ada satu, kalau ada peristiwa besar ke yang Yang paling besar? Paling besar. Tu Highland Tower tu. Ada tahu runtuh. Waktu tu hari Sabtu. Okey. Waktu tu Sun hari Sabtu, hari Minggu tak ada paper. Okey. Okay? Hari Sabtu, hari Minggu dia tak ada paper. Dia ada Isnin sampai Jumaat saja. Kan? So bila berlaku tu, saya pun start motor. Naik motor, sebab dah tahu dah. Naik motor mesti jam punya kan. Naik motor pergi naik atas tu, tengoklah Highland Tower tu. Ambil gambar kan. Ingatkan sekejap. Rupanya berhari-hari lah. Akhirnya jadi berhari-hari. Berhari-hari lah. Jadi makna kena rotate dengan orang kan. Akhirnya jadi main coverage lah. Itu yang paling besar. Besar tu. Lepas tu dengan Sun, tak ingat lah saya kalau yang tu. Yang tu je lah. Kalau ingat 93, 94. Ada yang tahu. dia 94. Yang tu kan. Form 2. 93, 94. Itu besar lah. Tapi masih pakai kamera FM2. Manual focus, everything. Masa tu maksudnya bila kerja dengan The Sun, kamera sendiri lah pakai? Tahun yang pertama pakai sendiri. Lepas tu company beli kan? Lepas tu company beli. Bila company beli tu rasa seronok. Macam dapat kamera Canon. Dia datang satu lori tau. Pasal fotografer kan main nak hantar satu lori punya barang Min. Bayang kan? Seronok rasanya. Dengan 600 mm. Semua dia beli Semua dia beli. Ada duit. So, kalau Zainal ingat kerja The Sun ni sampai tahun berapa? Sebelum Saya kerja The Sun sampai 98. Waktu tu saya chief photographer. So apabila datangnya seorang fotografer Reuters, dia datang, dia nak tengok screen Reuters lah. Nak advise macam mana benda-benda kan. Kalau gambar nak ambil macam mana. Lepas tu dia kata dia nak kena tukar Singapura. So saya tanyalah dia siapa yang ganti dia. Lepas tu dia tanya, engkau nak tak? Boleh ke? Engkau nak, kau apply lah katanya. Jadi saya pun diam aja lah. Kan, banyak buat kerja. Tahulah kerja office jadi chief kan, nak handle budak-budak, nak buat budget, nak tengok equipment, nak tengok filem, nak order filem semua. So dia datang, lepas tu sebulan lepas tu dia datang balik. Where's the letter? You said you want. Dia cakap, serius ke? Serius katanya kan. So buatlah satu surat yang simple, straightforward kan. Bukanlah macam surat berhenti bye-bye sir je kan. Tak adalah. Surat tu kan. Bagi kat dia, lepas tu seminggu lepas tu dia panggil interview. Pergi Singapura panggil interview. Interview kat Tapi Singapura.
tak jadi pergi Singapura sebab bos daripada Singapura kata tak apa aku pergi KL nanti kita jumpa. Ah. The best part bila yalah, dia orang tu profesional kan. Dia tak interview, dia tak tanya gambar, dia tak tanya exposure, dia tak suruh tak. ambil gambar kan. Tu you sepatutnya dah tahulah semua tu. Dia tanya Soalan dia apa tu? anak berapa? Aha. Kan. Tapi kalau kau kena pergi overseas semua kau tak ada masalah ke? Tak ada. Dia tak ada tanya dia tak ada tengok gambar langsung. Kan. Okay lah. Dia kata I'll let the bureau chief know and then let's see you from there lah katanya. So bila masuk Reuters tu dapat dengan Reuters. Tak, masa tu ada tak online apply juga? Bila saya dah masuk tu saya ingat surat tu ada banyak ni. Maksudnya Zainal ni kira hebat. Orang apply tak ada. Orang apply tapi bukan masalah orang tu datang interview. Orang tu tak datang interview langsung. Sebab yang kontrol adalah orang yang panggil saya. Maksudnya tak panggil langsung pun. Kan. Dia dah tahu siapa dia nak. Itu cerita dia tahu siapa Ceritanya dia nak. dia tanya tu memang dia dah nak Zainal lah. Maksudnya Zainal ni Tak, yalah, agak hebat lah pada ketika bukan itu. lagi hebat Min. Tak hebat tak? Dia macam ni Min. Nak jadi wire photographer ni, okay, ambil gambar satu hal lah. Okay, zaman-zaman dulu quality is the most important thing. Yes. Okay. Pasal paper masa tu iklan pun The banyak. most important thing dalam wire adalah macam mana kita nak kerja tanpa supervision tau. Tanpa Independent, work independently lah. tanpa orang suruh. Okay. News sense mesti nak kuat. Benda berlaku dah tahu benda tu akan meletup, akan jadi story yang lebih besar kan. So kita dah gerak kita punya diri sendiri untuk buat story itu, cover kan. Jadi itu yang penting. Waktu kat Reuters mula-mula tu base kat KL lah. Base KL lah kan. So masa base KL tu cover di Malaysia saja pun ataupun dah start kena keluar kan? Bila kerja dekat Malaysia, cover Malaysia, dia punya coverage adalah kita jaga Malaysia dengan Brunei. Okay. Siapa kerja kat Malaysia, cover Malaysia dengan Brunei. Tapi tahulah, Amin tahulah, Brunei ni satu negara tak ada politik. Dia basically kalau ada event antarabangsa je lah pergi. event apa, hari jadi Sultan Brunei. Ataupun ada lawatan. The biggest story yang saya cover untuk Reuters adalah apabila adik dia lelong barang, ingat tak? Dia ada lelong barang, adik dia punya sudah curi barang ke apa saya tak ingat. Dia lelong barang-barang dia kan, dengan story. Macam apa emas, dia punya pipe berbentuk emas semua. Itu yang paling besar, lain tak ada lah. Kan.